apa khabar? Baik, alhamdulillah. Excited sebab dapat baby boy. Yeay! Ya, Martin selamat besar dilahirkan pada 23 hari bulan. Tepat jam 12.23 pagi. Disambut oleh Dr. Mariam dan ditemani suami tercinta. Alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar. Kak Ina dapat apa ni, waktu dalam labor room, Kak Ina dapat sokongan daripada suami of course, daripada semua nurse, doktor of course. Jadi Kak Ina happy sangat sepanjang melahirkan Haider. Dia nervous tak? Sebab tengok isteri bersalin. Ya, yeah, first time kan, so memang nervous lah. Tapi bila tengok baby dah lahir, so happy sangat lah. Cukup dekat lah, pas-pasan kan. Alhamdulillah, harapan jadi anak yang soleh, dah dapat kata apa nama, jadi penyejuk hati bapak dan mama dia, dapat menjaga kakak dia kan. Okay, sebenarnya kan Kak Lina memang highly recommended sangat kepada anda yang plan nak cari kat mana nak bersalinkan, Endora is the best. Sebab apa? Sebab Islamic. Waktu Kak Lina, sebab memang sebablah masa Kak Lina nak bersalin tu, suami dan semua bacakan ayat Yasin kan, surah Yasin. Lepas tu mendoakan Kak Lina supaya dipermudahkan bersalin. Lepas tu doktor pun ada bagi doa-doa untuk memudahkan bersalin. Lepas tu bila masuk je bilik, kita akan dengar orang kata apa, bacaan-bacaan Al-Quran. So sangat Islamic. Jadi Kak Lina memang recommend sangat kepada anda kalau nak cari hospital. Endora Hospital memang cenggini. Makan sedap dek, hotel dek. Bilik pun cantik. Kita rasa macam kita bukan check-in hospital, kita check-in hotel. Lepas tu keramahan semua dilayan sama rata. Tak kisahlah awak kayangan ke, awak tak kayangan ke, artis ke tidak, semua dilayan sama rata. Semua dilayan bagaikan puteri dekat sini. Jadi terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kepada doktor-doktor. Terima kasih kepada nurse. Kan memang Kak Lina sangat selesa dekat sini. Kebanyakan orang komplain cakap kat Endora tunggu lama. Apa komen Kak Lina? Kita ni hidup kena sabar dik. Jadi kalau kita nak yang terbaik, kita kena sabar. Kalau kita nak cepat, sedih dik. Kita akan dapat info yang tepat. Kita kalau nak yang terbaik, kenalah tunggu dik. Kalau cepat sangat dek, macam mana doktor nak check? Baru check, dah sudah. Nanti bila apa ni keputusan tak betul, lain pula jadinya. Rugilah dek. Hey, sabar. Jangan lupa subscribe Viral Overhead channel. Please. Butang kat bawah ni je. Okay? Thank you. DJ.